Telah pun anda saksikan bersama inspirasi sajian Ramadan, mi goreng belacan udang kering dan kuih mur biskuf. Dan tadi kata Intan ia akan membuat ni karang patangnya. Jangan lupa karang hantar ke InsyaAllah rumah. ya. Ya. Baik, kita telah pun mengikuti dalam segmen Melayu Islam Beraja selepas ini. Baik, kita bersama di segmen Melayu Islam Beraja, berawar galat dalam masyarakat Brunei. Bersama narasumber kita pada hari ini, Intan. Ya, Alhamdulillah kita hari ini bersama dengan Yang Mulia Prof. Madya Ampuan, Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah, iaitu Prof. Madya di Fakulti Sastra dan Sains Sosial dan Akademi Pengajian Negara Brunei Darussalam. Ya. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Apa kabarnya untuk hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, mungkin dapat kita teruskan bersama dengan tajuk kita ni pada hari ini. Mungkin dapat dijelaskan sedikit bagi kita ni bila-bila muda khususnya belum pasti apa sebenarnya maksud berawar galat itu. Mungkin dapat dijelaskan. Terima kasih yang mulia dua penyampai pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tajuk yang ataupun pembicaraan saya pada pagi ini seperti yang telah dikatakan oleh penyampai tadi, bahawa berawal galat dalam masyarakat Brunei. Sebenarnya tajuk ini tajuk yang lumrah sudah. Jadi semua orang tahu, terutama orang tua-tua ataupun golongan orang lama lah, orang lama. Jadi saya memfokuskan tajuk ini khususnya kepada golongan baru, terutama sekali pelajar-pelajar yang saya kira banyak yang mungkin belum tahu lagi, banyak belum tahu apa yang berawal galat ini sebenarnya, berawal galat. Jadi baru galat ini kalau kita lihat dari segi definisinya ya ada dua dari segi etimologinya, awar dan galat. Awar. Kalau kita ni lihat dalam kamus Dewan, mana ada? Tidak ada. Dalam kamus besar Indonesia pun tidak ada. Malah dalam kamus awal Melayu yang disusun oleh Wilkinson dalam tahun 1906 pun ada yang mengatakan awaran ini artinya sejenis penyakit. Itu mungkin jauh tadi. Yang ada dalam kamus Brunei dan juga kamus Nusantara. Jadi awara itu dalam kamus Brunei, sebenarnya kamus Brunei dan kamus Nusantara ini lebih kurang sama lah sebabnya ini Nusantara kan, jadi apa perkataan Brunei masuk dalam kamus Nusantara. Jadi awara itu artinya malu. Malu. Jadi kalau kita lihat galat itu macam dalam kamus sagan silu. Itu dari segi etimologinya. Kalau apa menjadi ditemukan berawal galat, boleh kita diartikan sebagai bersopan santun, betul. Bersopan santun. Sopan itu artinya sama juga malu kan, sopan. Santun itu adalah segan silu ataupun santun itu dalam kamus artinya halus. Dalam kamus santun itu halus, artinya orang berbudi bahasa halus. Betul. Ataupun berbudi pekerti halus. Jadi kalau boleh kita definisikan bahwa galat ini adalah sikap kebunan yang tadi khusus dalam kamus beberapa kamus Nusantara yang saya sebutkan tadi tidak ada kata awal galat ini. Jadi menunjukkan bahwa inilah kata ini identiti kita ini. Walaupun kita ini mungkin seperti apa yang saya bicarakan dalam segmen IMABI yang lalu mengatakan bahwa sifat-sifat kebudayaan kita ini merupakan universal. Jadi mana-mana bangsa pun
lebih kurang je mau je cuma tu mah. Misalnya budi bahasa tu dua mau je, tapi cara diorang kan. Betul. Jadi kita ni inilah salah satu daripada keunikan kita kan berawal galat. Tidak ada tempat lain tadi saja berawal galat. Jadi tadi boleh diartikan sebagai tadi itu bersopan santun, berbudi bahasa, budi pekerti, apa menjadi segan. Macam itulah artinya. Baik. Ya. Jadi kita terus mengetahui ya maksud di sebalik berawal galat. Jadi Prof mungkin boleh dijelaskan bagaimanakah berawal galat ini dalam masyarakat Brunei? Dalam masyarakat Brunei kita sudah didikkan daripada perlindungan katanya dulu sudah. Betul. Misalnya sekarang ini kalau tadi mesti hormat kepada orang tua misalnya, orang tua. Jadi anak sekolah mesti memberi salam misalnya kepada bicara kepada ibu bapanya. Dari segi berkomunikasi lah, berkomunikasi itu kata ni apa namanya ni kalau di sekolah anak-anak itu digalakkan untuk cara macam mana cara kalau jumpa dengan cikgu misalnya. Assalamualaikum cikgu macam tu dan sebagainya. Jadi kita ni salah satu cara berkomunikasi ni kita lihat kan. Kalau kita ni orang Brunei ya duduk ya, kalau kita ni berbicara sama orang tua, setahu saya lah jarang tadi kami menyebut namanya bah. Tadi ada macamnya kakak, macamnya apa macam ni adik cuma itulah. Misalnya tuan kalau haji kan haji. Jarang tadi menyebut kalau sekiranya orang tua tu namanya. Betul. Jadinya kalau pin-pin tadi pun kaulah macam tu. Artinya berkomunikasi kita melihat macam mana orang Brunei kata apa ni mengimplementasikan cara-cara berawal galat ni. Kalau di sekolah misalnya, pelajar-pelajar akan minjam pensil kawannya, terus ambil, dia mengatakan terus ambil saja, misalnya minta izin kan, minjam ke apakah. Dia dapat terus ambil betul, minta izin betulan. Itu salah satu. Misalnya contohnya lagi ikut perundungan kalau kita menjemput orang misalnya menjemput orang untuk makan apa, kalau dulu sekali kemas betul pakaian betul. Kamu bicara Melayu, bersungguh kamu menjemput itu bah. Tapi perubahan masa tadi berbeza kan, berbeza tu. Jadi ada di segi tu, dari segi menjemput orang untuk menghadiri majlis apa, caranya tu membawa jemputan tu bukan pesan orang tu. Tapi sesuai lagi lah zaman tu. Kalau zaman itu masa ni tadi kayak jemputan. Dan sekarang lagi kayak WhatsApp misalnya. Digital. Dipersesuaikan lah. Tapi masih lagi tadi itu ada awal galat itu. Betul. Awal tadi ada kan buat salah satu misalnya lagi awal kalau tadi kan duduk misalnya kerja dalam bicara rasmi misalnya. Macam kita ni orang Brunei ni tahu yang mana kan tempat meletakkan diri tu. Betul. Kalau ada tempat duduk depan tu kan. Kan tadi misalnya orang biasa kan duduk depan. Betul. Dah sesuai kan? Dia tahu di mana yang sesuai dudukan tadi itu. Lihat apa caranya, siapa kan hadir. Jadi tahu tadi itu agak-agak kan. Itulah orang Brunei tu sifatnya. Awal kan buat sesuatu di mana yang buat salah. Kalau dia duduk salah kan, tagurnya lari ke orang galak kan tu. Jadi kita ni itu awal penyelidikan buat salah tu awal tu bukan buat hal-hal yang tertentu ni bah. Jadi orang Brunei ada satu berita tu dan menyebutkan apa. Satu lagi orang Brunei ni kalau duduk kuat agamanya ni kuat berpegang kepercayaan agama. Kerana dia takut dia takutkan buat dosa apa dan sebagainya. Dia apa menjadi dengan sifat awal galatnya tu bah. Betul. Dari segi sebenarnya tadi itu dia berkomunikasi misalnya. Betul. Dan juga kalau diikutkan je berawal galat ni kalau di masyarakat Brunei dahulu Profesor bukan saja bersama kita ni manusia tapi kalau disentuh tadi kalau Profesor kongsikan di mana berawal galat ni juga bersama Tuhan kita ni Allah kita ni malu sebenarnya malah juga kalau di negara Brunei ni kita ni kan bercakap atau akan melakukan ataupun sudah berawal galat apatah lagi yang akan menegur ni awal kunya malu kunya kita tahunya jadi kita ni lihat di sana memang berawal galat namun masalahnya Profesor pada ketika ini dengan adanya masuknya ada IT di zaman IT pada ketika ini manusia pun ataupun orang-orang Brunei kita ni pun semakin terikut-ikut dengan corak kehidupan di luar jadi macam mana bagi pendapat Profesor mengenai pengaruh tersebut? Jadi saya melihat bahawa seperti saya tadi bahawa kehidupan sekarang ini sudah berubah kan.
Jadi kita mau tidak mau juga kita menghadapi zaman globalisasi dan kemajuan teknologi ini. Memanglah ia banyak mempengaruhi kehidupan kita ni, termasuk dalam segala hal lah, termasuk. Dan kita ni sebagai sebuah negara Melayu Islam Belajar ni, alhamdulillah dapat menyesuaikanlah dengan kemasukan pengaruh-pengaruhan ni. Kalau dari segi berbicara mengenai bara awal gelatan ni, ia pengaruhnya juga nampak jelas misalnya. Seperti yang sebutkan tadi, misalnya kita mengantar jemputan misalnya, jemputan menggunakan WhatsApp misalnya, cepat kan? Betul. Cepat. Jadi apakah kita mau perubahan-perubahan ini tidak mau ataupun mau? Betul. Itu persoalannya tu. Apakah kita ni mau menyesuaikan kedudukan macam ni? Dan juga anak kata di sekolah misalnya, sekarang ini pengaruhnya lah. Ibu bapa anak-anak lebih konsentrate dalam mengikuti perkembangan teknologi, misalnya telefon misalnya. Jadi tidak ada masa mereka untuk melihat dalam segi berkomunikasi misalnya. Di rumah misalnya asik melihat saja. Betul. Melihat IT ini. Kemudian IT ini lah. Bagi saya telefon. Bagi saya kalau dengan malam macam ni, artinya ia dapat mengikuti pengajaran secara langsung daripada ibu bapanya tu. Macam mana ibu bapanya bergaul misalnya ada orang tamu datang. Iya, betul. Misalnya kalau orang tamu datang ni, kalau dulu tadi bagi orang Brunei mati ni mengidangi dulu ada sirih misalnya. Kadang-kadang ini tadi ada sirih pelang tu berubah kan. Tadi kurang-kurangnya tadi mengidangi kopi, apa. Betul. Yang kalau diberitahu awal mungkin sedangkan dengan makan kuih apa namanya. Jadi kalau ada anak baruan ni melihat asyik dengan kemajuan IT ni, ia tidak ada kesempatan dia untuk melihat itu tu. Jadi cuma dia akan dapat kan. Ada pengaruhnya tu. Betul. Pengaruhnya. Jadi kita ni itulah mau macam mana kita ni mau menghilangkan perkara, tapi kita tidak boleh lari daripada ni. Tapi dah zaman sudah teknologi. Kita kalau ketinggalan adaptasi lagi. Adaptasi. Itulah yang menjadi masalahnya, Profesor, di mana kalau kita ni dilihat juga dari segi negatifnya. Kalau anak-anak sendiri, kalau kata Prof tadi biasalah kalau makan sahaja, makan anak-anak boleh melihat telefon bimbit sambil makan. Ibu bapanya ada di depan tu, ni dia bercakap langsung, melihat sesampai habis makanan. Jadi itu antara negatifnya. Mungkin yang telah pun dikongsikan tadi oleh Profesor, kita ambil positifnya. Perlu juga kita ni ambil segala pengetahuan mengenai IT ini. Yang penting kita sebagai manusia pandai untuk mengubahnya. Dan betul. Jadi Prof, bagaimana cara kita ni untuk mengekalkan dan juga melestarikan sifat berawal galak ni dalam masyarakat Brunei? Pastinya ada cara-caranya ni, Prof. Macam mana? Jadi bagi saya, bagi saya lah, seperti saya katakan tadi bahawa apakah kita menerima ni, menerima atau tidak? Iya, betul. Kita ni ada misalnya contohnya ada yang menganggap bahawa jemputan bukan WhatsApp itu tidak sesuai, tidak berapa hormat dari segi sudut pandangan cuma tu memanglah kalau sekiranya pada zaman dulu kan, tapi zaman sekarang ini mungkin orang-orang muda, orang-orang baru merupakan suatu cara yang berbuat begitu kan. Jadi kita penting juga tadi lihat siapa yang akan dihantarkan surat tersebut ya. Jadi dalam mengimplementasikan pada awal tadi. Iya. Kalau dilihat secara langsung di sekolah sudah ada kan. Kita ni mempunyai sistem pendidikan yang mewajibkan agama atau yang paling penting sekali kita ni. Iya. Dengan agama itulah kita dapat membina menjadi sopan santun awal galat menjadi anak muda tadi, anak pelajar-pelajar kita ni. Ini salah satu cara mungkin juga melalui internet itu sendiri, internet itu sendiri. Misalnya contohnya inilah peranan sastra penting. Iya. Misalnya contohnya drama Upin dan Ipin itu kan. Anak-anak kan misalnya kartun dan sebagainya malah suka dilihat oleh kanak-kanak kan. Jadi kalau kita melihatkan sesuatu yang bagus dalam program seperti Upin dan Ipin itu ada aspek-aspek menjadi awal galat di dalam itu, mungkin dengan sendirinya akan dapat dirasapi oleh anak-anak. Betul. Karena dari segi pengalaman
seperti saya katakan tadi dari pengalaman di rumah misalnya kurang. Karena mereka lebih banyak tertumpu kepada teknologi. Banyak tertumpu. Jadinya pengalaman tu kurang tak jual terima bah. Tapi kalau sekiranya melalui ini juga ada opinion. Cuba kita lihat anak kita ni kan dia lebih kalau diberi dia telefon kan dia senyap tu, senyap tu. Dia pernah mencari sendiri. Betul. Tapi dah umur 4 tahun 6 tahun sudah pernah mencari. Betul, Prof. Gambaran dia. Tapi saya ingat dia suka kartun ni, Pak. Betul, mereka berat terpengaruh daripada. Jadi saya fikir ini peranan sastra. Jadi orang-orang sastra dapat membuat jadi cerita-cerita yang dapat menyerapkan. Betul. Awal galat tadi dalam cerita bukan 1 2 3 kan. Jadi melalui cara ini saya fikir sikit sebanyaklah. Sikit banyak dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat kepada anak tadi, Pak. Betul. Memang sekolah itu penting, sekolah memang penting. Tapi saya dah penuh yakin bahawa tadi sekolah kita dengan sistem pelajaran pada masa ini yang ada, saya yakin dapat membentuk masih mengakalkan berawal galat tadi dalam menjadi pelajar-pelajar tadi, Pak. Karena di sekolah ini diajar mana? Betul. Beri hormat kepada guru, mencari buat kepada bapa. Itulah salah satu daripada awal gerak kita ni hormat. Berbudi bahasa kita ni macam mana. Makhluk kita ni buat sesuatu kesalahan. Betul. Misalnya. Tetapi cara tidak langsung dari kecil ini penting juga. Betul. Sebelum berangkat sekolah, inilah medannya ni, inilah anunya ni. Menjadi pengalaman pertama orang ni. Betul. Selain daripada ibu bapa mendidik makan bersama-sama kan. Makan bersama-sama. Ini yang banyak masanya melihat ini. Ibu bapa kalau sekalian anak itu bising balik saja ni. Balik misalnya atau apa-apa dia tantung macam bergawak apa balik saja ni. Jadi melihat tanah tu. Jadi itulah cara antara caranya kepada Auda. Jadi alhamdulillah telah pun kita ni ikuti bersama dengan Profesor Madya Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah, Profesor Madya di Fakulti Sastra dan Sains Sosial dan Akademi Pengajian Brunei Universiti Brunei Darussalam. Dengan pengongsian tadi secara formal dan juga informal, pastikan kita ni mendidik dan juga terapkan sifat berawal galat dalam masyarakat Brunei kita ni. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih Profesor. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah sudah itu dia bersedia kita ikuti bersama segmen Melayu Islam Raja iaitu berawal galat dalam masyarakat Brunei. Jadi walaupun kita ni ada perubahan dari segi IT teknologi, namun kita ni perlu juga menerapkan sifat ataupun sikap berawal galat ini dalam apapun yang kita ni lakukan khusus kepada anak-anak lah yang semakin membesar ini perlu mereka menerapkan sifat berawal galat dalam diri mereka Dan alhamdulillah telah pun dikongsikan bersama secara formal dan juga informal. Pastikan awak mendidik anak-anak ini dan antara juga tadi pun dikongsikan kita sebagai pelajar ataupun mereka yang mengetahui mengenai sastra dan juga apatah lagi dengan animasi ini, mengapa tidak untuk mengambil peluang tersebut, mencipta suatu perkara ataupun dramakah ceritakah yang boleh menarik minat anak-anak ini, kita ni lentur buluh biar dari rebongnya. Iya, dan nanti selepas kita mengikuti berita, kita akan membawakan satu lagi wawancara, iaitu wawancara mengenai dengan Majlis Sambutan Nuzul Al-Quran yang akan kita sambut nanti pada 17 Ramadan. Jadi itu nanti akan kita bawakan nanti di jam 9.25 pagi. InsyaAllah nanti bersama dengan dua orang tetamu undangan kita, pastinya akan berbicara dengan lebih lanjut lagi mengenai dengan Majlis Sambutan Nuzul Al-Quran ini. Dan Auda, sebelum menutup tirai rampai pagi pertemuan kita di hari ini, segmen ceramah Ramadan bulan mulia akan dapat Auda ikuti bersama insyaAllah, bertajuk Akibat Meninggalkan Bulan Ramadan bersama dengan narasumber kita iaitu Yang Mulia Haji Muhammad Syahrul Azmi bin Haji Abdul Muluk sekitar pukul 9.40 pagi ini nanti, Auda. Iya, mengenai dengan akibat meninggalkan puasa Ramadan. Jadi bagaimana kalau kita berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini di Rampai Pagi.